agak sibuk sedikit hari ini. Kali ini, kita akan membicarakan berkenaan dengan satu topik yang cukup menarik iaitu reka bentuk hiasan dalaman. Untuk itu, mari ikut saya kita melusuri sebuah rumah berkonsepkan modern kontemporari hasil kreativiti oleh Endo Kuala Lumpur dan melihat perkaitannya dengan topik yang kita bicarakan. Wow, hebat kan interior rumah ini? Kita dapat lihat pelbagai jenis perabot, aksesori dan dekorasi diserikan dengan hiasan tumbuh-tumbuhan bagi meredakan visual pemhati. Agaknya, mengapa perabot, aksesori dan tumbuh-tumbuhan hiasan ini dipertontonkan? Hal ini kerana Terdapat dua jenis elemen yang mempengaruhi reka bentuk hiasan dalaman iaitu elemen buatan manusia seperti perabot dan kabinet barangan hiasan seperti lampu lukisan dan arca jenis bahan yang digunakan seperti simen marmar besi atau kayu dan jenis kain yang digunakan untuk langsir dan alas elemen alam semula jadi seperti tumbuh-tumbuhan hiasan yang digunakan unsur air seperti kolam pancuran dan akuarium unsur haiwan seperti burung dan ikan hiasan serta dekorasi batu-batuan. Sebentar tadi kita telah pun menyaksikan sedikit sebanyak visual interior rumah berkonsepkan moden kontemporari ini. Dan dari situ, kita dapat mengenali elemen-elemen yang mempengaruhi sesebuah reka bentuk hiasan dalaman. Untuk perbincangan seterusnya, kita akan membicarakan mengenai definisi dan serba sedikit pengenalan ilmiah tentang reka bentuk hiasan dalaman. Reka bentuk hiasan dalaman dapat kita definisikan sebagai satu cara penyelesaian masalah untuk meningkatkan kualiti persekitaran fizikal manusia. Ruang dalam pula dapat diertikan sebagai ruang kongkongan atau dwelling dalam bahasa Inggeris. Dalam erti kata lain, Seni reka hiasan dalaman merupakan satu perancangan dan penyusunan untuk menghias ruang dalaman dengan mementingkan aspek fungsi, cita rasa dan tabiat pengguna. Oleh itu, reka bentuk hiasan dalaman ini akan melibatkan seni menghias dan menyusun atur ruang bahagian dalam kediaman, atau ruang awam untuk meningkatkan status ruang tersebut agar lebih selesa, selamat dan sesuai dengan cita rasa pemiliknya. Reka bentuk ruang dalaman ini terhasil daripada gabungan beberapa elemen asas seni bina iaitu tiang, dinding, lantai, siling dan atap. Elemen asas seperti tiang, dinding, lantai, ceiling dan atap ini dikenali sebagai architectural design of building. walau bagaimanapun keperluan asas seperti peredaran angin dan udara serta pencahayaan di dalam struktur rumah tidak berubah susunan dan reka letak perabot dan barang hiasan bergantung kepada jenis ruang dan skema warna yang berbeza mengikut jenis bilik atau ruang yang tertentu Sekarang kita lihat jenis-jenis reka bentuk ruang awam atau komersial. Antaranya ialah ruang pejabat, restoran, bilik pameran, ruang lega pusat membeli belah, hotel, ruang ibadat atau tempat ibadat. Kita baru sahaja mendengar dengan panjang lebar mengenai reka bentuk hiasan dalaman. Sekarang, mari kita santai-santai melihat klinikan rumah berkonsepkan modern contemporary ini. Visual menunjukkan salah satu ruang dalam kediaman ini. Dapat dilihat kreativiti pereka bentuk dalam memanfaatkan ruang yang sederhana melalui pembahagian yang tertentu, fungsi setiap ruang dapat dibezakan. Konsep interior design bertujuan menggunakan elemen-elemen hiasan untuk mengubah dan menaikkan status ruang yang didiami termasuklah ruang anjung kediaman. Dalam konteks rumah berkonsepkan modern contemporary ini, pereka bentuk dalaman telah mengaplikasikan gaya contemporary khasnya dalam mereka bentuk dan mendekorasi ruang hiasan dalamannya. Daripada satu tanggapan ruang dalaman yang biasa, mereka bentuk dalaman telah berjaya mengubah status ruang tempat kediaman ini kepada gaya yang eksklusif dan elegan. Sesiapa sahaja yang melihatnya pasti akan terpegun dengan keunikannya. Susunan fizikal ruang dan gubahan reka letak hiasan dalaman serta aksesori yang sempurna akan memberikan kepuasan, keselesaan dan keselamatan kepada penghuninya. Kita dapat lihat sentuhan oleh mereka bentuk dalaman dalam mereka bentuk ruang dan menyusun atur kelengkapan di rumah ini telah mengambil kira keluasan ruang yang ada serta saiz perabot yang bersesuaian. Pengaplikasian yang bijak ini memperlihatkan penggunaan ruang dengan susun atur yang dirancang dengan baik. Tidak hairanlah rumah berkonsepkan moden kontemporari ini perlu diberi liputan sewajarnya Sebagai salah satu konsep reka bentuk hiasan dalaman yang terbaik di negara ini. Reka bentuk hiasan dalaman juga ialah berdasarkan penyelesaian masalah untuk meningkatkan kualiti persekitaran fizikal manusia reka bentuk dalaman telah menterjemahkan aplikasi reka bentuk hiasan dalaman yang baik kepada kediaman ini yang menjadikannya lebih kondusif dan berkualiti untuk didiami bukan sahaja menepati ciri-ciri ruang kediaman yang selesa malah mampu memberi kesan yang besar terhadap kualiti kesihatan produktiviti psikologi dan penghuninya dalam urusan seharian. Dalam konteks ini, mereka bentuk dalaman telah merancang dan mencipta ruang dalaman yang melibatkan dan memenuhi elemen citarasa pemilik kediaman ini sebagai manusia, sama ada secara fizikal, fungsional, sosial, psikologikal dan estetik. Melalui pemerhatian ini, dapat kita katakan bahawa reka bentuk hiasan dalaman atau interior design merupakan kemajuan atau peningkatan dalam kehidupan dalaman dan ruang kerja yang biasanya melibatkan keputusan estetik dan juga praktikal atau functional. Sekarang kita berada di ruang tamu kediaman modern contemporary ini. Skala perancangan reka bentuk hiasan dalaman ruang tamu ini jelas menunjukkan pengaplikasian prinsip reka bentuk hiasan dalaman yang baik. Reka bentuk hiasan dalaman ada prinsipnya yang tersendiri. Untuk menjadikan sesebuah rekaan tersebut cantik dan sesuai didiami, rekaan mestilah mengikut prinsip tertentu agar semuanya nampak indah dan juga selesa kepada penghuninya. Okey, mari kita lihat prinsip reka bentuk hiasan dalaman tersebut. Keseimbangan bertujuan mencapai imbangan tampak dan memberi kepuasan estetik serta keselesaan kepada pengguna. Selain itu, ia juga mampu mempengaruhi bentuk ruang dan menarik perhatian orang yang melihatnya. Terdapat tiga jenis imbangan iaitu simetri. Keseimbangan simetri ini dicirikan oleh objek yang sama diulangi atau disusun atur pada posisi yang sama iaitu kedua sisi paksi menegak yang seimbang kiri dan kanannya. Kesan simetri dapat kita lihat dengan susun atur foto yang digantung pada dinding dan lampu tidur yang disusun sepadan pada kiri dan kanan katil. Dalam konteks ini, susun atur yang simetri memberi titik tumpuan yang setara terhadap visual orang yang melihatnya. Asimetri atau tidak simetri lebih tepat disebut sebagai tidak seimbang kiri dan kanan. Misalnya pada home office yang berikut, pereka bentuk dalaman dilihat tidak menyusunnya secara setara, tetapi aplikasi keseimbangan asimetri ditunjukkan dengan kedudukan sofa pada sebelah kanan yang mengimbangi meja kerja yang terletak di sebelah untuk menimbulkan kesan berat visual yang sama atau mempunyai tarikan mata. Imbangan asimetri ini lebih casual dan kurang bermain dengan emosi. Imbangan asimetri membawa konsep gerakan dan membawa kepada bahagian dalaman yang lebih hidup. Berpancar atau radial berlaku apabila semua elemen reka bentuk berhiaskan titik pusat misalnya tangga spiral yang merupakan contoh yang sangat baik dari segi keseimbangan radial. Jika dilihat interaksi susun atur di antara kerusi dan built-in bench sekeliling meja makan yang terdapat pada ruang makan ini, sedikit sebanyak telah memberi kesan yang bersifat radial atau berpancar. Reka bentuk dalaman dilihat memanfaatkan built-in bench ini sebagai storan untuk menyimpan barang. Walaupun tidak kerap digunakan dalam reka bentuk hiasan dalaman, ia dapat memberikan titik tambah yang menarik jika digunakan dengan baik dan sewajarnya. Harmoni kombinasi atau keselarasan sesuatu susunan pengulangan sifat bahan menghasilkan kesatuan atau harmoni tampak dalam setiap elemen. Pengulangan penggunaan unsur yang sama lebih daripada satu kali di seluruh ruang dapat menghasilkan kesan harmoni. Pereka bentuk dalaman dilihat telah mengulang reka bentuk perabot yang seakan-akan sepadan terutamanya pemilihan jenis warna tekstur pada lantai dan elemen hiasan daripada foto-foto yang dipamerkan yang akhirnya menimbulkan kesan harmoni untuk pengetahuan semua kesan harmoni ini juga boleh berlaku dengan pengulangan saiz pengulangan rupa, kesamaan nilai warna, kesamaan bahan dan kesamaan sifat bentuk. Ritma. Prinsip ritma pula berasaskan pengulangan elemen ruang. Dalam konteks rumah moden kontemporari ini, elemen tersebut terdiri daripada struktur asas ruang yang kebanyakannya berbentuk empat segi susunan dan saiz perabot yang tidak jauh berbeza antara satu sama lain jenis perabot dengan konsep yang sama jenis aksesori pilihan dan warna ruang atau perabot yang sekata di sini kesan ritma akan melahirkan kesinambungan irama pergerakan mata dan fikiran penegasan penegasan mampu mengelakkan kebosanan titik penegasan dapat diwujudkan melalui perbezaan saiz rupa warna dan nilai interior kediaman dengan ruang yang sederhana ini memerlukan perancangan susun atur yang optimum pada ruang dapur kediaman ini, pereka bentuk dalaman telah meletakkan mobile kitchen island pada bahagian tengah sebagai titik tumpuan untuk menjalankan kerja-kerja di dapur. Susun atur ini memberi kesan yang menonjol iaitu prinsip penegasan kepada ruang. Pada ruang tamu, kediaman ini pula terdapat sebuah kabinet yang agak dominan. Kreativiti mereka bentuk dalaman dapat dilihat dengan cara bagaimana mereka menyembunyikan segala kabel dan suis di sebalik kabinet. Pembahagian ruang kabinet yang nampak radial akhirnya menunjukkan ruang televisyen pada bahagian tengah sebagai titik fokus. Aspek inilah disebut sebagai penegasan. Kadar banding. Kadar banding merujuk kepada unsur dalam ruang dengan mengambil kira pertimbangan objek dan ruang. Saiz, rupa dan bahan atau material, misalnya aplikasi unsur organik di ruang makan kediaman ini, Visual yang kelihatan terikat dengan rupa bentuk yang geometrical mampu dilembutkan dengan unsur organik seperti dekorasi bunga-bungaan yang disertakan. Sifat kejur daripada perabot kayu diimbangi dengan kelembutan bantal dan kusyen untuk keselesaan. Kontras iaitu ruang sempit dengan elemen besar, berat dan lain-lain Susun atur hiasan dalaman di dalam rumah berkonsepkan modern contemporary ini telah mengoptimumkan ruang yang sederhana kepada pembahagian ruang mengikut fungsi tertentu tanpa meletakkan senggatan. Ruang lebih besar telah dimanfaatkan dengan susun atur perabot dan dekorasi yang lebih besar manakala ruang yang lebih kecil mendapat sentuhan yang lebih minimalis. Kesatuan dan keseragaman. Prinsip ini terhasil daripada gabungan, imbangan dan harmoni serta wujud untuk mendapatkan imbangan gabungan yang tidak bercanggah atau kelihatan serabut. Melalui pemerhatian kita dalam interior berkonsepkan modern contemporary ini, gabungan prinsip harmoni, ritma, penegasan dan kadar banding yang terjadi telah mewujudkan kesatuan dan keseragaman. Kesatuan dan keseragaman wujud apabila majoriti ruang perabot dan dekorasi mengaplikasikan jenis warna yang tampak neutral dan menyatu. Kesan mood pada setiap ruang pula ditimbulkan melalui peranan pencahayaan lampu, kelihatan seragam antara ruang. Sebentar tadi, kita telah pun melihat prinsip reka bentuk hiasan dalaman sambil menelusuri ruang-ruang interior yang ada dalam kediaman berkonsepkan moden kontemporari ini. Segala perancangan yang dilakukan oleh pereka bentuk dalaman dilihat mempunyai orientasi untuk mendapatkan ruang yang lebih selesa dan optimum. Jom kita lihat kaitan antara ruang interior rumah berkonsepkan moden kontemporari ini dengan aspek asas reka bentuk hiasan dalaman. Aspek asas reka bentuk hiasan dalaman terdiri daripada ruang. Rekaan yang baik dapat memberi keselesaan dalam bilik maupun ruang iaitu ruang yang kecil akan kelihatan lebih besar dan selesa. Dalam konteks perancangan ruang ini, pereka bentuk dalaman dilihat bijak memanfaatkan ruang dengan penggunaan jenis perabot yang sesuai dari segi saiz. Hal ini mampu menonjolkan ruang yang lebih luas tanpa elemen-elemen yang kelihatan terlalu berlebihan. Peredaran udara, arah pergerakan angin dan udara harus diketahui kerana berkait rapat dengan keselesaan dan kesihatan. Peredaran udara dipengaruhi oleh bukaan pada dinding seperti tingkap, kekisi, lubang angin dan pintu di samping susunan perabot. Ruang tamu bagi kediaman ini juga tidak terkecuali daripada menitik beratkan peredaran udara. Hal ini kerana terdapatnya pintu gelangsar pada ruang ini yang terus ke arah balkoni. Malahan susun atur perabot yang tidak menghalang pengudaraan juga turut membantu kepada ventilasi yang baik. Pencahayaan, saiz dan kedudukan pintu atau tingkap akan menentukan keadaan pencahayaan dalam bilik. Pencahayaan ini terbahagi kepada dua iaitu pencahayaan semula jadi. Pencahayaan semula jadi diperolehi daripada sinaran atau cahaya matahari. Seterusnya, pencahayaan buatan diperolehi daripada peralatan seperti lampu dan pantulan cahaya daripada cermin. Penggunaan dinding dan pintu gelangsar kaca yang bersifat lutsinar di ruang tamunya, tingkap kaca di ruang dapur dan bilik tidur bukan sahaja menghadirkan cahaya matahari sebagai pencahayaan semula jadi kepada keseluruhan ruang tetapi pencahayaan ruangnya juga dibantu oleh pencahayaan buatan daripada lampu sorot spotlight atau track lighting, lampu bawah, downlight atau recess lights, lampu berdiri dan lampu siling. Penggunaan cermin pada ruang makan, bilik air dan meja solek pula dilihat mampu memantulkan cahaya untuk memberi kesan ilusi ruang yang lebih luas. Saiz perabot. Keluasan sesuatu ruang mempengaruhi susun atur dan saiz perabot perabot yang terlalu besar tidak sesuai untuk bilik yang kecil dan begitulah sebaliknya. Susunan perabot juga boleh menentukan pembahagian ruang dalam interior. Pereka bentuk dalaman dilihat menggunakan kepakaran mereka untuk memilih jenis perabot yang sesuai dengan format bagi kebanyakan ruang dalam kediaman ini agar konsep kontemporarinya mampu membantu penghuninya memanfaatkan ruang dan bergerak dengan selesa. Sekarang tibalah masa yang dinanti-nantikan iaitu sesi temu bual kita bersama pengasas Indocuala Lumpur Encik Anwar Effendi bin Nazri. Masyarakat saya betul tadi tu Saya ada tanya Orang tentang uh, Rekabentuk dalam ini uh, Mereka yang Saya tanya ni pun uh, Mereka dari karakan uh, Guru Dan juga Orang-orang uh, yang saya kenal lah Tanggapan orang Kebanyakannya uh, Negatif Dia anggap Rekabentuk dalam ini Sebagai uh, uh, Secondary punya Career Bukannya main career so, Kenapa Uh, dia orang anggap begitu dorang anggap uh, reka rekabentuk dalaman ni macam hiasan dalaman. Hiasan dalaman bagi dolang hanyalah uh, menghias. Maknanya ruang tu dah ada, cuma campak bunga, campak bantal, uh, pilih color cat. Uh, sebenarnya uh, kami punya um, apa nama itu yang hiasan hanyalah 10% atau 5% daripada skop sebenar seorang pereka bentuk dalaman. Uh, itu yang kena saya rasa uh, masyarakat kena betulkan lah uh, kerja pendekat dalaman bukanlah menghias menghias ni hanyalah 10% atau 5% daripada kerja yang sebenar so uh, skop skop mereka dalaman ni saya bagi contoh dari mula daripada ruang kosong ruang kosong uh, contohnya rumah kami akan tentukan uh, di mana bilik uh, di mana apa ruang tamu di mana dapur apa semua and then dan uh, juga menentukan material yang akan dipakai mood yang akan dibina untuk sesuatu ruang uh, lampu yang perlu lampu yang akan dipakai dan juga uh, perabot yang sesuai uh, dipakai untuk ru sesuatu ruang contohnya kalau ruang rumah tu ada contohnya ada kucing uh, peminat kucing Material yang pakai tak boleh Contohnya rotan tak boleh Fabrik uh, Fabric yang dia pakai Kena pakai fabric yang uh, Kucing tak boleh cakap Atau senang untuk dibersihkan uh, Itu salah tujuan tolak lah uh, So uh, bentuk dalaman skop dia Lebih daripada sekadar menghias Saya harap lebih ramai yang berkecimpung Dalam bidang ni sebab dia punya Bidang ni sangat luas uh, Anda bukan sahaja boleh jadi Pada bentuk dalaman anda boleh jadi 3D 3D visualizer, anda boleh jadi contractor, anda boleh jadi lecturer, boleh jadi cikgu, apa nama dan juga pelbagai bidang, boleh jadi pengurus projek. So bidang tu bukannya hanya satu satu saja, dia sangat luas. Dia punya sub-sub bidang tu. So saya harap lagi ramai orang yang berkecimpung dalam apa uh, ia sama yes, dan bukan stigma stigma kebanyakan orang uh, mereka dalaman ni ini bukanlah secondary punya uh, atau secondary punya career dia sebenarnya ialah uh, primary punya career juga uh, sebabkan apa mereka dalaman ni ini sangat besar dia ada hotel ada mereka betul hotel ada mereka betul rumah mereka bentuk uh, restoran, retail So, boleh pilih cabang mana yang nak pergi. Dia bukannya kalau uh, kalau tak minat berubah, tak ada benda dia boleh buat dah. Kan? Boleh masuk ke bidang uh, reka bentuk hotel atau reka bentuk restoran, uh, in fact apa hospital pun boleh. Sebentar tadi kita telah pun mengenali banyak perkara tentang hiasan dalaman. Antaranya ialah pendefinisian elemen dan prinsip reka bentuk hiasan dalaman serta aspek asas reka bentuk hiasan dalaman. Kebolehan anda dalam menguasai perihal reka bentuk hiasan dalaman ini mampu membuka minda anda untuk bereksperimen dalam reka bentuk, menghias dan menyusun atur kelengkapan di dalam ruang interior. Mudah-mudahan anda semua akan lebih arif dalam mendekorasi kediaman masing-masing selepas ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain masa. Bye-bye.